Okay guys, hari ini aku nak masak selisip guys. Ini selisip guys. Okay, selisip. So kita nak buang dia punya teritip. Teritip dekat sini guys. Okay, kita nak buang teritip. Kita buang teritip dulu, lepas tu baru kita cuci guys. Okay, kita buang teritip. Jadi nanti kita akan cuci bersih, baru kita rebus dan kita buat cicah dia. Okay guys. Guys, kita nak buang ni. Okay, kamera tunjukkan kat sini. Okay, ini bawah ni. Ni teritip ni kita akan buang. Okay, nanti kita akan bersihkan guna berus, baru kita akan masak guys. Okay, masih banyak lagi guys. Masih banyak lagi kat bawah tu. Okay, kita akan buang semua. Nanti kita akan cuci. Okay, nanti kita tengok hasil dia macam mana guys. Okay.
guys, menu kita hari ni guys, selisip. Okay, selisip dengan cicah dia guys. Okay, ini cicah dia guys. Okay, jadi kita nak makan selisip hari ni guys. Ini setelah kita cuci tadi, kita dah rebus. Isi dia ada dalam ni guys. So cara makan dia macam ni. Okay, ini isi dia guys. Isi dia kita makan. Okay, makan macam ni. Ambil. So guys, kita makan dengan cicah dia guys, macam ni. Masukkan dia. Okay. Okay, yang ni kita buka. Isi dia guys, ada telur. Okay, kita masukkan je. Kita buka lagi. Okay, dengan cicah pedas ni. Inilah rupa dia guys. Okay, yang ni senang je nak buka guys. Okay, jadi selisipnya aku dapat sendiri. Jadi nanti boleh tengok YouTube aku, ada cara aku ambil selisip ni. So aku ada buat video satu lagi untuk video aku ambil ni lah. Jadi korang boleh tengok dekat YouTube aku yang sebelum ni ataupun selepas ini. Aku akan buat video tu. Dan jangan lupa subscribe guys. Okay, ini selisip jarang-jarang jumpa. Okay guys, terima kasih atas menonton video ni. Okay, jangan lupa subscribe, share guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sedap guys. Bye bye.